ini sudah menjadi kewajiban kita, kita kena kerja sama. Nak buat lagu mana? Nak pakat. Kita pergi jumlah medan, nak pakat masyarakat. Ambil masa, mari duduk bersama kita, tolak benda tu. Wikasa kata, benda ni sangat-sangat mahal. Sangat-sangat penting. Nabi juga menganjurkan kalau di segi masalah jismani. Diaruh, orang panggil dianjur, untuk kita melatihkan anak-anak untuk menyehatkan fisik dengan melalui berenang, memanah, menunggal kuda. Itu amat besar bagi kita bahwa tugas pendidik bukan biasa. Keajaiban kilauan indahnya pelangi. Sebelah mana insau dan juga pihak perkasa tu ada kosi, juga ada hubungi kat jemari susuh ada sudut pendidikan ni, kita boleh mengadakan satu projek, iaitu projek untuk memaju guru-guru tadika dalam kawasan. Terima kasih banyak-banyak pada hari ini boleh berjumpa dan suka dan saya suka dan gemar tengok adik-adik letih apa yang untuk memaju masyarakat Melayu daripada jadi gelap gelita nak hawa terkabur nak cerah di situ kan. Membaca mengira buat sampai jaya baju kita hidup bahagia baju kita hidup bahagia atas bukit ada rumput rumput cantik tak pernah lihat rumput tak bukit yang cantik hey bukit yang cantik hey baju hatimu supaya umatnya di lahan yang terawak ni 4 laksuk, satu laksuk satu laksuk masalah politik dengan pendidikan, laksuk yang dua ialah strategi, laksuk yang tiga ialah pemimpin, laksuk yang keempat ialah manajemen. Semua 4 laksuk tu agak terlibat tidak dalam pendidikan, semuanya guna masa 5 bulan. Lepas tu kita guna masa sebulan untuk pergi train kedai-kedai yang semua. Habis dah. Itulah hari ni ada hari yang kita tu nak mengadakan majlis pengesahan sertifikat untuk nak bukti kata mereka ni dah lepas dan juga dah selesai. Janganlah berganti. Janganlah berganti. Fatimah, janganlah berganti. Tetaplah seperti ini. Pendidikan ni penting bagi kita di sini. Sebab pendidikan adalah ejen perubahan. Kalau tu bagi siapa yang mau dan juga rindu kepada perubahan, kepada kebaikan tu, deh, pakat-pakatlah kita kena sokong pendidikan kita tu wiyadi sungguh. Kalau itulah pihak insan juga perkasa ni lahir program ni untuk memajukan mereka.